My Video Journal 9 September 2013 jam 6.30 pagi. On the way nak pergi hantar anak ke sekolah. Alhamdulillah pagi ni cuaca sejuk, cerah tu, tapi nampak macam mendung lagi. Sejuk lah. Semalam hujan. Alhamdulillah. Malam pagi ni hantar anak pergi tadika dengan taska je, sekolah rendah tu. Iman Rahani darjah 3, darjah 2 cuti, sebab darjah 1 pun cuti, darjah 5 pun cuti, darjah 6 je sekolah sebab ustaz dah UPSR. So, kepada yang UPSR tu, selamat berjauh lah, selamat jajah. Semoga dapat keputusan cemerlang. Okay, see you.